Alright, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini I am going to bring you guys to Out of Speed 2022. Selamat kembali dia punya hashtag. So kita hari ini sebenarnya kita ada booth collaborate dengan Biadab. Kalau kau boleh tengok kat situ. Ha, bukan kaleng-kaleng. Kau ingat kita kecil-kecil kan? Kita dengan Biadab lah. Collab. So hari ini aku nak tunjuk sikit kat booth Biadab. Ada baju, ada baju kita orang kan. So tak banyak. Kalau by the time korang tengok video ni pun Aerospeed dah habis. So hari ni aku akan cerita kat korang apa yang ada kat Aerospeed ni. Best sangat. Day 1 and day 2. Jom. Amar, ni Amar Tak ada. Ni Amar daripada Biadab. Thank you. Ini Irfan daripada Biadab. Ikutlah Aban. Tak, cakap sikit. Alfa. Nama. Nama yang diberi Irfan Arif. Irfan sahaja. Irfan sahaja. Inilah brother Alteza yang selalu donat. Nani? Selalu benar kan? Bukan aku. Aku selalu nampak dia. Tak, aku tak pernah buat. Ha? Ini Irfan daripada Biadab. Ni Amar. Ya, kenapa? Nama apa, Amar? Amar. Okey. Kalau apa ni, Mar? So aku nak kau cerita sikit. Last time kau pergi Biadab. Pergi Biadab pula. Betul lah tu. Betul. Betul, dia buat betul lah. Dia buat betul. Pergi Aerospeed. Oh, pergi Biadab. Pergi Aerospeed bila? Pergi Aerospeed last was 2019. Okay. Before Covid lah. Okay. Waktu Biadab masuk dulu ada apa-apa booth tak buka? Time 2019 tak ada. Tak ada? Tak ada booth. Datang untuk cover. First booth masuk dekat Aerospeed. Yes. Faham. Ini kita ada... Hey! What's up? So ini Poppy. Kalau korang tak kenal, inilah founder Biadab. Co-founder. So, Poppy cerita sikit. Mesti ramai yang dah pernah nampak Biadab kan dekat Instagram, YouTube, apa semua event. Cerita what Biadab stands for and what do you guys plan to bring towards the people? Okay, so Biadab ni, hashtag Biadab ni is not just nama tu Biadab. But basically, it's about our car lifestyle punya brand lah. Macam kita punya brand, kita punya vision as well as macam bila kita nampak, kadang kita tengok kereta tu macam stylo kan. Macam dia bonified, very badass lah. Kita akan cakap, Biadab lah kereta ni. Betul. So it's more towards that rather than actually being Biadab. Macam tak hormat orang. It's not Biadab, tak hormat orang, tak jalan semua, bukan. Lebih kepada macam more like that, kind of like macam Biadab sahaja kereta ni. Biadab sahaja ni, power bawa kereta lah. So like that. And then We are supportive towards street culture, Okay. Towards car society. That's our focus. Okay. And we are bringing more and more in the coming year. Okay. Especially by end of this year. Okay. Untuk naikkan balik kita punya street style society. Boleh lah join event kita orang nanti, tahun. Definitely bro. So nanti Poppy akan join event Motor Minyak. Nanti aku akan cerita lah bila. Okay. So thank you so much, Poppy. Thank you so much. Thank you bagi opportunity nak collab, Poppy. Ni, this is the guy. Nani? Okay. So, ini aku nak tunjuk kat korang. This is the EG6. The infamous Blue Pandem. Owned by member kita, Abang Hijat. So, hari tu actually kita ada cover kereta ni. Cuma, there was a few setbacks that we had to postpone the video. But in the future, it will come. So, the special thing about kereta ni is kereta ni dah case swap. Original EG6 adalah B16. Tapi kereta ni dah K-Swap. K apa? K24. Body kit Pandem. Our car. We brought this in. Okay, so aku nak bawa korang tengok apa kereta yang ada dekat dalam hall. Jom. Ada awek dekat belakang aku. Anyways, ini kereta Celica. Kalau korang tahu daripada apa nama dia, kalau Initial D Mangga, ada Celica ni. Inilah Celica yang korang selalu tengok dekat dalam Mangga. Okay, kita tak ada banyak masa. Kita kena tengok dekat semua kereta. Jom. Adalah Saga Iswara. Iswara? Saga lama. Tapi pakai R3 punya rim. Kalau korang tengok rim dia, semua adalah rim R3. Fitted. One of Malaysia's most inspired icons. Next car. Ini adalah AE70. Budak-budak Dream mesti suka. One of the cars yang kau boleh bawa untuk drifting, AE70.
Macam kalau kau tengok E86 Trueno, ini E70. Nak tengok Trueno, ikut aku sekejap. Ni, Initial D Inspired E86. Kalau kau tengok. Memang best. Eh, sayang. Okey. Awak spiral saya. Eh, hey, thank you. Awak lah saya pergi sepijit tau. Haa, bagi tahu nama. Saya Muhammad Rizwan. Haa. Saya penunggang Speed Hunter. Tak, bukan. Nani? Penunggang Speed Hunter? Bukan. Habis tu? Tak, saya ni biasa je. Tak ada apa. Duduk mana? Duduk Taman Lida. Taman? Taman Lida. Taman Lida. Oh, alhamdulillah duduk situ. Kereta? Bawa beli? Kita dalam program, dalam program juga, tapi dalam tengah set up untuk drift lah. Baiklah. Jangan lupa cantikkan kereta dan jangan lupa subscribe untuk YouTuber, untuk Manage. Setiap info, episod Sabi Hero akan datang, nantikan. Nampak, dia tengok video-video aku. Kau tengok, kau tengok. Kau upload 20 minit dah tengok lah. Ini lah. Nama apa nama? Rizwan. Rizwan from Taman apa panggil, panggil Iwan boleh? Panggil Iwan. Senang. Iwan. Nanti Iwan tengok video ni nak keluar. Air minggu depan kita post. Boleh. Jun. Jalan apa raja? Aku tak sangka aku dah ada fans. Okay. Anyways. Kau tengok macam aku cakap. Sabar, aku tengah macam dalam face yang tengah blushing je. Tapi tak apa. Sini sikit. So ini ada E86. Ada Putra. Ada Evo Merah. Ni aku nak tunjuk sikit. Ada S2000, K-Swap S2000, Supra daripada Mark 5 Supra dan macam-macam lagi. Jujur aku cakap, hall ni best. Mantap, cantik. Semua kereta yang cun-cun semua ada kat sini. Jalan lagi, jom. Okay. Evo. Evo 9. Evo 9 ni yang apa yang aku dengar, dia punya special untuk Evo 9 ni. Evo 9 ni dikeluarkan design look daripada apa nama dia, AHM teknik. Tak dikeluarkan, tak bagi tahu lagi. And hari ni baru keluar. So untuk korang yang nak tengok, inilah dia. Okay, jom. Aku nak tunjuk korang no equal punya setup. Untuk aku amazing lah setup dia. Jom tengok. Okay. Benda ni yang amazing untuk aku, kau tengok. This is tak pernah lagi aku tengok dekat Malaysia lah orang buat macam ni. So dia letak toys kat sini, satu kereta bawah dan satu kereta atas. And display sangat cantik lah. Nampak style. So no equal ni dia masuk sekali dengan District 14 punya. Dia ada extension company which is District 14. So dia displaykan District 14 ni kereta. And juga dia orang punya invited cast lah. More or less dekat dalam ni semua invited dia by them. So ada R34, R33, R35. Aku suka ada 2 biji kat sana. Apa District 14 punya setup, ada 180SX and ada Sylvia S15. And dia orang ada Valhalla punya collaboration with Porsche. And kalau kau tengok inilah dia. And ada satu RB26 dekat sana yang harga dia RM150,000. Korang bayangkan, nak buat enjin tu, RM150,000. Korang ada duit tak? Aku pun tak ada. Jom. Hari tu aku dah buat pasal NSX kan? This is NSX, in real life. Inilah Honda NSX with air suspension. Dah lowit, macam ni jadi dia. Sekejap. Ada awet cun. Aku kena caw dari sini. Iman tergugat. Okay, dekat dalam ni ada apa nama dia? Macam kedai bandel lah. Macam slot bandel. Barang-barang yang jual. Jom kita tengok. D.
the next day. Alright guys, so today is the second day of Aero Speed dekat Maib Serdang. So we are going to go to Hall A pula. Semalam aku ada ke Hall C je kan. Hari ni kita pergi Hall A. Jom. Kita pergi tengok. Let's go. So now we are in Hall A. Bising sikit. So kalau korang nak tengok, Nesty is the main sponsor for Hall A. Korang tengok booth sebesar mana. Apa ada dalam ni, kita tengok lepas ni. Jom. Mustang. Aku rasa macam kenal. Ini kita member aku ni. Daniel. Berhabuk siap kereta. Aduh. Habis. Ini ah. Ini kerja acik ni. Acik bodywork. Jom, aku dengan cerita ada satu controversial. Kereta R32. Dia pakai rap polis. Kena usah ya. Uish. Uish, dah hilang. Sebenarnya ini kan? Sepatutnya ada satu R32 polis kat sini. Tapi dah hilang. Tak tahu lagi mana. Tak apalah. Jom. Aku rasa tu je kot. Daripada foto minyak dekat Aero Speed, baju pun banyak jual. Aku dah tengok semalam, aku tengok full Hall C dan hari ni aku tengok Hall A. Jujur, personally, aku lagi suka Hall C ya. Sebab Hall C more towards the modified cars kan. Tapi Hall A ni is more to the custom punya culture and more towards the bicycle, motorcycle, so on so forth. Benda-benda tu lah. So, itu saja daripada aku. Jangan lupa untuk like, subscribe dan share. See you in the next video. Papa Roja.